FIFA baru saja mengeluarkan fakta rasmi mengenai mekanisme yang akan dilaksanakan pada pusingan kedua kelayakan untuk Piala Dunia 2022 garis miring Piala Asia 2023 setelah pasukan Korea Utara menarik diri. Mungkin ada sebilangan penyokong yang tidak jelas mengenai apa yang dinyatakan oleh FIFA dan kami berusaha memberikan maklumat agar kami semua mengetahui dan memahami apa sebenarnya mekanisme ini. Apa yang berlaku kepada kumpulan H setelah Korea Utara menarik diri? Merujuk kepada surat rasmi yang dikeluarkan oleh FIFA seperti di bawah, keputusan untuk menentang Korea Utara dalam kumpulan H sebelumnya tidak akan disalahanggap atau diklasifikasikan sebagai batal dan tidak sah. Apakah kesan terhadap pasukan dalam kumpulan lain? FIFA mekanisme ini bertujuan untuk mencapai keseimbangan antara semua kumpulan kerana penarikan tentera Korea Utara dalam beberapa hari. Bagaimana ia mempengaruhi pasukan lain? Untuk kejelasan, kami telah merumuskan apa yang akan berlaku untuk pasukan lain dalam kumpulan A hingga G seperti di bawah. Semua perlawanan berterusan seperti biasa. Semua perlawanan terhadap semua pasukan lain dalam kumpulan A hingga G berjalan seperti biasa tanpa ada perubahan. Kumpulan juara tidak akan dihancurkan. Setelah melengkapkan semua 8 perlawanan untuk skuad A hingga G, pemenang kumpulan layak untuk melayakkan diri ke pusingan ketiga kelayakan Piala Dunia 2022 dan secara automatik layak untuk kedudukan kumpulan Piala Asia 2023. Juara kumpulan tidak akan terkesan atau terkesan dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh FIFA hari ini. 12 skuad akan layak ke pusingan ketiga kelayakan Piala Dunia 2022. Kuota skuad dalam pusingan ketiga kelayakan Piala Dunia adalah 12. Pemenang setiap kumpulan pada pusingan kedua kelayakan, berterusan, akan mengisi 8 slot pertama. 4 slot lagi akan ditentukan berdasarkan kedudukan 4 pasukan nombor 2 kumpulan terbaik. Semua keputusan pasukan tempat kedua hingga keempat dalam kumpulan A hingga G dengan pasukan bawah setiap kumpulan tidak akan dikira. Selepas ditolak mata, bilangan bolos dan bilangan gol, serta mata fair play ya jika diperlukan, maka kedudukan naib juara bagi kumpulan A hingga G dapat ditentukan. Untuk menentukan 4 skuad pemenang terbaik yang akan mengisi baki 4 lagi slot ke pusingan ketiga kelayakan Piala Dunia 2022, slot automatik ke kedudukan kumpulan Piala Asia 2023, mekanisme yang diumumkan oleh FIFA hari ini akan digunakan. Kedudukan akhir dalam kumpulan akan menentukan jalan seterusnya bagi pasukan Malaysia, sama ada layak terus ke peringkat kumpulan pusingan ketiga kelayakan Piala Asia 2023 ataupun perlu melalui pusingan playoff terlebih dahulu. Berapa baki slot untuk Piala Asia 2023? Untuk makluman, secara keseluruhannya 24 pasukan akan beraksi dalam kejohanan Piala Asia 2023, termasuk pasukan China sebagai tuan rumah. 12 slot pertama sudah diisi oleh pasukan yang layak ke pusingan ketiga Piala Dunia 2022, manakala baki 12 lagi pasukan akan direbut oleh pasukan-pasukan yang bertanding dalam pusingan ketiga Piala Asia 2023. Pusingan ketiga kelayakan Piala Asia akan memiliki 6 kumpulan di mana setiap kumpulan akan mengandungi 4 pasukan. Juara dan naib juara setiap kumpulan akan layak ke saingan Piala Asia 2023. Pusingan ketiga kelayakan Piala Asia akan memiliki 6 kumpulan di mana setiap kumpulan akan mengandungi 4 pasukan. Juara dan naib juara setiap kumpulan akan layak ke saingan Piala Asia 2023. Adalah penting untuk kita melihat gambaran secara keseluruhan untuk mencapai sasaran yang telah ditetapkan iaitu layak ke saingan Piala Asia 2023 nanti. Semoga semua peminat dan penyokong bola sepak Malaysia lebih faham dan jelas dengan laluan perjalanan pasukan kebangsaan bimbingan Tan Cheng Ho bagi merealisasikan impian untuk beraksi di saingan Piala Asia 2023.